Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita masih lagi dalam tajuk perintah solat dan hijrah. Ya, kalau kita tengok balik muka surat 22 tu kan, 222 tu. Dia kata wa furidan alaihi salawatu al-khamsu wa shalla fi Makkah 3 sinin. Maknanya difardukan salat 5 waktu itu dalam sedang Nabi SAW berada di Mekah, dan Nabi solat fardu 5 waktu di Mekah selama 3 tahun. Maknanya 10 tahun kenabian, 10 tahun kenabian. Ya, maknanya dah start 10 tahun ataupun 11 tahun lah kenabian, sebab Nabi SAW berada di Mekah selama 3 tahun mendirikan solat di Mekah. Nabi diutus, Nabi berada di Mekah dalam berdakwah selama 13 tahun. Kan? 13 tahun. Mengajak kepada Tauhid. Kemudian Nabi berhijrah ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Nah, kita lihat sambungan apa yang kita baca pada minggu lepas, muka surat 224. Perenggan yang second last tu, perenggan yang kedua daripada bawah ataupun kedua daripada atas. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar radhiyallahu anhu keluar lalu tinggal selama 3 hari 3 malam di Gua Thur. Ini strategi yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengelabui mata orang-orang musyrikin Mekah, kan? Yang mana Nabi tidak terus keluar hijrah daripada Mekah. Kan, kalau Nabi SAW keluar terus daripada Mekah, jadi pokok musyrikin pasti akan dapat mengejar Nabi SAW lah. Mereka mempunyai bilangan tentera yang ramai dan sebagainya, kuat kan. Ada kuda yang pantas apa semua. Jadi dengan senang saja mereka dapat mengejar Rasulullah SAW. Tapi di sana ada taktik ataupun strategi yang dilakukan oleh Rasulullah SAW dalam berhijrah, bahawa Nabi tidak terus keluar hijrah meninggalkan Mekah. Bahkan Nabi pergi bersama dengan Abu Bakar di Gua Thur, kan? Di Gua Thur, berada di situ selama 3 hari 3 malam. Yang mana orang musyrikin tadi, kan, mereka dalam waktu tu bila Nabi dah keluar daripada Mekah tu, mereka ingat kan, mana mereka boleh kejar Nabi. Tapi setelah berlalu 3 hari 3 malam tu, maknanya kalau mereka tahu kalau mereka tak jumpa Nabi dalam perjalanan, memang mereka tak jumpa dah lah. Kan, perjalanan tu Nabi dah jauh pergi dah ke Madinah tadi. Jadi maknanya itu di antara strategi lah. Apapun perkara-perkara yang dilakukan oleh Nabi SAW merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Nabi tidak akan melakukan sesuatu perkara melainkan perkara itu adalah perintah ataupun wahyu daripada Allah Azza wa Jalla. Ya. Baik, kemudian di sini 3 hari 3 malam berada di Gua Thur. Mungkin di antara kita ni yang pernah pergi ke Mekah dan pernah pergi ke tempat yang terdapat di situ Gua Thur, ya. Mungkin pernah panjat naik Gua Thur. Saya pernah pergi, tapi saya pergi duduk kat kaki tu, saya tak naik ke atas. Saya nampak ada orang panjat atas, saya rasa saya tak mampu, tak larat. Kan? Lama dah cerita ni, cerita tahun 2005 macam tu kot. Lama dah peristiwa, kan. Lama macam tu. Jadi tak tengok lah macam mana berapa bentuk gua tu, kan. Susah sikit lah kita nak cerita, nak menjiwai, kan. Jadi kalau ada siapa-siapa yang pernah pergi panjat naik situ, kan, nak tengok, tak ada masalah apa, bukan nak permit berkat apa-apa, cuma nak tengok saja macam mana keadaan gua yang Nabi duduk tadi sempit ke macam mana ke, kan. Jadi Allah Ta'ala selamatkan Nabi SAW dan Abu Bakar di situ, kan. Nabi berada di situ selama 3 hari 3 malam di gua tu, kan. Jadi pada setiap malam Abdullah bin Abu Bakar, iaitu anak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, seorang pemuda yang pandai, kan. Dia ni bijak dan tangkas menginap bersama keduanya. Itu. Dia datang dengan Rasulullah kepada Rasulullah dan ayah dia pada waktu malam. Dia orang tak dapat hidup, tak dapat nak mengetahui lah jejak dia tadi, tak dapat nak menjejak dia tadi, kan, begitu. Di waktu akhir malam dia pergi ke Mekah. Dah sampai akhir malam tu, kan, dia pun pergi ke Mekah. Di pagi harinya dia bersama orang-orang Quraisy sehingga tidak terdengar khabar tentang Rasulullah SAW dan Abu Bakar kecuali dia tahu. Maknanya
Orang mesti sembang, cerita tentang Nabi SAW dan Abu Bakar. Cerita, mesti dengar pasang telinga, ya, pasang telinga. Ya, nak tengok apa orang kata tadi. Dia tidak ada khabar yang berleluasa di kalangan masyarakat Quraisy Mekah itu, melainkan dia tahu apa yang dia cakap dan apa yang berbincangkan. Lalu dia datang ke kegelapan malam. Dia datang di kegelapan malam kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar radhiyallahu anhu untuk memberikan informasi atau maklumat tentang perkara itu. Orang-orang Quraisy makin gencar, makin malah berusaha bersungguh-sungguh lah, gencar makin kuat, kan? Makin banyak melakukan pencarian terhadap diri Rasulullah SAW. Sebab dia memang nekat nak bunuh Rasulullah. Dia nak tangkap Rasulullah SAW hidup ataupun mati, dan natijahnya mereka nak bunuh lah. Itu memang nekat mereka nak bunuh. Dan mengerahkan segala sarana yang ada untuk mendapatkannya. Kan? Segala perkara yang ada, segala dia menggunakan segala harta yang ada tadi untuk dapat Rasulullah dan upah. Dia bagi upah ganjaran pada siapa yang dapat tangkap Rasulullah SAW dan Abu Bakar hidup sama ada hidup ataupun mati. Ya? Sampai mereka mengadakan sayembara. Siapa yang bisa menemukan keduanya, maksudnya pertandingan je lah. Kan? Dia bagi macam dia bagi apa? Hadiah lah, hadiah. Kan? Bagi hadiah. Siapa yang bisa menemukan keduanya atau salah satu-satunya akan diberi 100 ekor unta, bukan seekor ya. 100 ekor unta. Banyak lah 100 ekor unta kan. Siapa yang jumpa Rasulullah SAW, dia dapat tangkap Rasulullah SAW, ataupun Abu Bakar ataupun Rasulullah SAW, maka akan dapat 100 ekor unta. Akan tetapi Allah lah yang menjaga, melindungi dan menolong keduanya. Ini akidah, iman dan tauhid tadi kan. Jadi kita ambil pengajaran bahawa setiap orang yang beriman, yang berada di atas manhaj yang benar, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memang akan dibenci, akan disisih, tak disukai oleh kebanyakan orang. Orang. Jadi apa tindakan kita? Tindakan kita bila kita hanya menyampaikan, tapi Allah yang menjaga kita. Dan Allah yang menjaga kita daripada segala kejahatan mereka yang jahat, yang ada tipu daya dan rancangan-rancangan buruk tadi kan. Jadi Allah Taala terlindungi Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tak kala orang-orang Quraisy berdiri di pintu gua, mereka berdiri di pintu gua. Mereka tidak melihatnya. Mereka tak nampak. Mereka penat dah, banyak dah terbukit tu cari kan. Dekat pintu gua, tapi mereka tidak dapat melihatnya sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar berkata, ketika kami dalam gua, saya katakan kepada Nabi SAW, seandainya mereka melihat ke arah kakinya, maka mereka pasti melihat kita. Jadi begitulah, kalau bertunduk ke bawah kan. Dia duduk atas tu, mana gua macam tu, duduk atas tu, memang nampak lah kalau tunduk. Maka Nabi SAW bersabda, la tahzan, innallaha ma'ana. Tengok. Janganlah engkau berduka cita, sungguhnya Allah bersama dengan kita. Ma dhannuka ya Abu Bakrin bithnaini Allahu salisuhuma. Dan apakah kan keyakinan engkau, hai Abu Bakar, dengan dua orang yang Allah adalah yang ketiganya. Dan maka Allah Taala sebut dalam surah ni lah ni. Surah At-Taubah ayat 40. Allah Taala sebut dialog yang dibincang, perbincangan di antara Rasulullah SAW dan Abu Bakar kan. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Ketika situasi agak aman, keluarlah mereka dari gua setelah 3 malam berada di dalamnya. Malam strategi macam mana supaya bila orang musyrikin tak tahu kan. Jadi mana dia pun nak cari, dia masih lagi mencari kan. Tapi agak sampai dah putus asa, dia berkata kalau kita cari pun tak dapat dah. Muhammad ni kalau pergi pun dah pergi jauh dah ni, dah 3 hari dah. Mesti jauh perjalanan tu. Mereka menuju ke arah Madinah, menyusuri jalan pantai. Ikut jalan pantai pergi ke Madinah, 2 orang tadi. Setelah orang-orang Madinah dari golongan Muhajirin dan Ansar mendengar berita tentang hijrahnya Nabi SAW, mereka setiap pagi menuju ke Harrah. Harrah ni nama tempat di Madinah. Kan? Di situ mereka menunggu datangnya Rasulullah SAW dan temannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dan apabila panas matahari telah menyengat, mereka pulang ke rumah hingga pada siang hari. Di hari kedatangan Rasulullah SAW saat matahari mula terik. Ketika masa dia waktu zuhur dah ni, panas dah ni. Mereka kembali lagi ke rumah masing-masing. Tiba-tiba seorang Yahudi di atas salah satu benteng Madinah kerana sedang menunggu sesuatu,
melihat Rasulullah SAW dan sahabatnya menuju ke arahnya dengan samar-samar. Dengan spontan, dia menyeru dengan suara yang sangat keras, "Wahai orang-orang Arab, inilah keberhasilan dan kebanggaan yang kalian tunggu-tunggu." Oh. Maka kaum muslimin segera berhamburan menyambut kedatangan Rasulullah SAW dan sambil mengangkat pedang sebagai pengagungan terhadap beliau dan sebagai tanda dukungan mereka untuk selalu siap berjihad dan melindungi beliau. Generasi para sahabat radhiyallahu anhum. Lalu mereka menyambut beliau di atas bukit tersebut. Kemudian mereka turun bersama Nabi dan berhenti di Bani Amr bin Auf di Quba. Tempat Masjid Quba yang kita nak pergi sembahyang tu kan. Di sana beliau tinggal beberapa malam sampai selesai mendirikan Masjid Quba. Kemudian bersama beberapa kaum muslimin beliau berangkat menuju Madinah. Sebahagian lainnya menyambut di jalan-jalan Abu Bakar radhiyallahu anhu telah berkata, tak kala kami sampai di Madinah, orang-orang keluar di jalan-jalan, anak-anak serta para budak, para hamba menyambut di depan rumah-rumah sambil mengucapkan Allahu Akbar, telah datang Rasulullah, Allahu Akbar, telah datang Muhammad. Itu kegembiraan yang terpancar di wajah para sahabat radhiyallahu anhum daripada golongan Al-Ansar. والهجرة الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. Hijrah ialah berpindah ataupun perpindahan dari satu negeri syirik ke negeri Islam. والهجرة فريضة على هذه الأمة من بلد الشرك إلى بلد الإسلام وهي باقية إلى أن تقوم الساعة. Hijrah adalah kefarduan ke atas umat ini daripada negeri syirik ke negeri Islam. Dan ia kekal sampai ke hari kiamat. Dan dalil adalah firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Sesungguhnya orang-orang yang mereka telah dimatikan, telah diwafatkan oleh para malaikat dalam keadaan mereka itu menzalimi diri mereka sendiri. Maka malaikat bertanya kepada mereka, "Fima kuntum?" Bagaimana keadaan kamu ini? Mereka menjawab, "Kunna mustad'afina fil ardh." Kami adalah golongan yang lemah di atas muka bumi. Para malaikat berkata, "Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha?" Tidakkah bumi Tuhan ini luas maka kamu boleh berhijrah padanya? Faulaika ma'wahum jahannam, maka mereka itu tempat tinggal mereka adalah neraka jahannam. Dan ialah seburuk-buruk tempat kembali. Illa al-mustad'afin min ar-rijal wan nisa wal wildan, kecuali golongan yang lemah, yang tidak ada kemampuan, tidak ada helah untuk pergi berhijrah meninggalkan tempat orang-orang kafir tadi, daripada kalangan orang laki-laki, wanita dan kanak-kanak. La yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Mereka tidak ada daya untuk berhelah dan tidak ada cara untuk keluar dari tempat itu. Faulaika, maka mereka itu asallahu an ya'fu anhum, semoga Allah Ta'ala memaafkan mereka. Wa kana Allahu afuwan ghafura, sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun.
Dan firman Allah Ta'ala wa qawluhu Ta'ala, Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. Hai hamba-hambaku yang beriman, sungguhnya bumiku luas, maka sembahlah aku sahaja, kata Allah. Qala al-Baghawi rahimahullah, berkata Imam al-Baghawi rahimahullah, sabab nuzul hadhihi al-ayah fil muslimin alladhina bi Makkah lam yuhajiru nadahumullahu bismil iman. Sebab turun ayat ini adalah berkenaan dengan orang-orang Islam yang mereka itu berada di Mekah dan mereka tidak berhijrah. Dan Allah Ta'ala panggil mereka dengan gelaran iman, dengan sebutan beriman ataupun keimanan. Kemudian dalil daripada sunnah lah, dalil daripada hadis tentang wajib hijrah ni kan, daripada negara kafir ke negara Islam ketika mereka ada kemampuan. Ya. Sabda Nabi SAW, la tanqati'ul hijratu, tidak akan terputus hijrah itu, hatta tanqati'at taubatu, sehingga terputusnya taubat, mana hari kiamat lah. Wala tanqati'ut taubatu, dan tidak akan terputus taubat itu, hatta tatlu'a asy-syamsu min maghribiha, sehingga matahari terbit daripada arah baratnya. Baik. Kemudian kata Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab lagi rahimahullah, falamma istaqarra bil Madinati, apabila Nabi SAW telah berada di Madinah, telah menetap di Madinah, umira bi baqiyati syara'il Islam, maka diperintahkan Nabi SAW untuk melaksanakan sebahagian daripada syariat-syariat Islam yang selepas itulah. Mislu zakat, seperti zakat, was-saum dan puasa, wal haji dan haji, wal jihad dan jihad, wal adhan dan lawangan azan, wal amri bil ma'ruf dan memerintah dengan menyuruh dengan kebaikan, wal nahyi 'anil munkar, melarang daripada kemungkaran. Wa ghairu dzalika min syara'il Islam, dan selain demikian itu daripada syariat-syariat Islam. Kemudian katanya lagi rahimahullah, akhadha 'ala hadha 10 sinin. Nabi SAW berada di Madinah dan melakukan segala apa yang baki daripada hukum syariat itu selama 10 tahun. Dan selepasnya tuwfiya salawatullahi wassalamuhu alaihi, wafatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara matan apa yang kita baca lah tentang mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua. Kemudian penjelasan tentang hijrah. Huraian daripada matan yang kita baca tadi. Kan disebut tadi hijrah ialah perpindahan dari negeri suatu negeri syirik ke negeri Islam. Hijrah istilah bahasa diambil dari arti kata al-hajru yang memiliki arti at-tarku. Ini al-hajru makna at-tarku, kan? Meninggalkan. Ada hadis kan berkata la yahillu li ahadin ay yahjura akahu, kan, la yahillu muslim wa li ahadil muslim, tak kisah hadis tu, tak ingat bila lafaz dia. Ay yahjura akahu faqad salah, untuk dia meninggalkan saudaranya tidak tegur siapa selama lebih dari 3 hari kan. Jadi hajar makna meninggalkan. Adapun dalam istilah syar'i adalah seperti yang disebutkan penulis di atas, iaitu perpindahan dari suatu negeri syirik ke negeri Islam. Jadi yang dimaksud negeri syirik adalah negeri yang menampakkan syiar kekafiran dan tak boleh ditegakkan syiar Islam di dalamnya secara menyeluruh, seperti azan, solat berjemaah, hari raya dan solat Jumaat. Syekh Ibn Utsaimin di sini rahimahullah, saya katakan menyeluruh kerana ada sebagian tempat yang menegakkan syiar Islam, tetapi hanya terbatas pada tempat tertentu seperti yang dilakukan oleh kaum minoritas muslimin yang hidup di negeri kafir kan. Ini tidak bisa dikategorikan negeri Islam. Yang bisa dikatakan negeri Islam hanya negeri yang mampu menegakkan dan menghidupkan syiar Islam secara menyeluruh di setiap tempat negeri tersebut. Kemudian wal hijratu fardhatun ala hadhihi ummah, hijrah hukumnya wajib bagi setiap umat Islam dari negeri syirik ke negeri Islam. Jadi hijrah hukumnya wajib.
Bagi setiap orang mukmin yang tidak boleh menampakkan agama dan Islamnya secara sempurna di negara kafir, maka tidaklah sempurna keislamannya kecuali dengan cara hijrah. Hijrah. Macam ni lah kita kata macam Rohingya, Myanmar apa tu kan. Mereka ni maknanya negara daripada betul nak sembahyang solat pun. Paksa mereka berhijrah melarikan diri daripada negara mereka, tetapi maknanya tidak ada negara yang mau menerima mereka. Kan? Jadi maknanya ada yang akhirnya mereka tadi dilepaskan ke laut kembali, apa semua akhirnya mati macam tu kan. Tidak ada bantuan daripada kaum-kaum muslimin yang lain lah. Tapi Alhamdulillah bila mereka sampai di negara kita ni, negara kita dengan begitu terbuka menerima mereka, kan, disediakan kemudahan untuk mereka, begitu. Jadi maknanya mereka adalah kaum muslimin, orang-orang Islam seperti kita jugalah. Kan? Innamal mu'minuna ikhwatun. Orang-orang beriman itu adalah bersaudara. Tapi kita tak nafi lah di kalangan mereka ada orang saleh, di kalangan mereka ada orang yang taleh, yang baik, yang jahat. Biasalah macam kita orang Melayu lah, ada yang baik, ada yang jahat, kan? Ada yang gangster dan sebagainya. Begitu. Tapi yang soleh di kalangan mereka kita kena bantulah, kena tolong kan. Sekat yang kita mampu. Begitu. Maknanya kita tengok macam mana kita telah dirosakkan oleh penjajah kan, supaya umat Islam ni tidak merasa kesatuan. Umat Islam tidak merasakan kesatuan di antara mereka. Kan seolah-olahnya kita di sini kita memandang mereka yang ialah kaum muslim, orang muslim tapi yang bukan warga negara kita. Tapi dia muslim kita pandang seolah-olah pandangan yang kita agak macam menghina, pandangan kehinaan atau kerendahan terhadap mereka. Ya kan? Jadi maknanya ini satu kesalahan lah. Sebab Allah sebut dalam Quran, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Sungguhnya Allah Taala kata orang-orang beriman itu bersaudara, maka perelokkanlah hubungan di antara sesama saudara. Fa aslihu bainakum. Begitu. Jadi itulah dia maknanya kesatuan umat Islam jadi macam tu, dicari-carikan oleh musuh-musuh Islam. Mereka yang membahagi-bahagikan wilayah-wilayah Islam. Dulunya asalnya wilayah Islam hanya satu saja. Kan yang ada hanyalah negara Islam yang diperintah oleh orang Islam, itu yang melaksanakan syariat Islam dulunya. Ya. Tapi bagaimana tengok kan, para penjajah tadi mereka telah berusaha untuk tidak mengembalikan kekuatan bagi umat Islam, iaitu dengan memecahkan negara umat Islam kepada wilayah-wilayah yang kecil. Kan, wilayah-wilayah yang kecil sehingga akhirnya menyebabkan kejatuhan. Di samping kita kata di samping ketamakan para pemimpin Islam lah, ketamakan yang mereka tamak kuasa dan sebagainya, yang banyak kita pernah baca dalam sejarah, terutamanya sejarah kejatuhan kerajaan Andalus kan di Spain sana. Bagaimana boleh pecah-pecah kerajaan tadi kan, berlaku perang saudara dan sebagainya. Akhirnya kan satu wilayah Islam dia akan buka jalan bagi tentera salib untuk pergi menyerang wilayah Islam yang lain, tetapi diberikan laluan melalui satu wilayah tadi. Dan wilayah Islam juga dia bagi laluan kepada orang kafir tadi untuk memusnahkan saudara se-Islam dia di wilayah yang sebelahnya. Ini berlaku dalam sejarah umat Islam. Begitu rosaknya kan pemimpin-pemimpin umat tadi macam tu. Ketamakan lah. Dia biasa ketamakan lah. Dia yang jadi punca kerosakan jahanam tadi. Ketamakan. Jadi kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala lindungkan kita daripada kejahatan diri kita dan kejahatan orang lain. Begitu juga dengan kalau ada kita dapat pemimpin yang jahat tadi. Tapi itulah dia lumrahnya kalau kita dapat pemimpin yang jahat. Kerana apa? Kerana sikap rakyat itu sendiri yang jahat. Rakyat perasuah, rakyat pemakan riba, bermuamalah riba. Jadi maknanya Allah Ta'ala timpakan kepada mereka dosa mereka sendiri dan sebab perbuatan tangan mereka. Lalu mereka dipimpin, diperintah oleh pemimpin yang zalim, yang tamak tadi kan. Begitu. Kerana rakyat itu sendiri dia merupakan cerminan bagi pemimpin, kan? Dilihat kepada rakyat macam mana, maka pemimpin itulah macam tu. Kan, bukan sebaliknya. Kan, bukan sebaliknya. Dilihat macam mana rakyat, macam itulah pemimpin. Selama mana rakyat belum ada islah pada diri mereka, maka itulah mereka tetap akan dipimpin oleh orang-orang yang rosak tadilah. Begitu. Buat macam mana? Kita hanya berusaha untuk menyampaikan ilmu yang benar lah, ilmu yang sahih supaya dapat diamalkan. Begitu. Bila ilmu telah diamalkan secara menyeluruh, maka secara automatik lah
dan akan dapat pemimpin-pemimpin yang taat dan soleh kepada Allah Subhanahu Wa Taala tadi. Jika dia kata sini yang dua kan, poin yang kedua tu, maka tidak sempurna keislamannya kecuali dengan cara hijrah. Jika suatu kewajipan tidak bisa disempurna, tidak boleh sempurna kecuali dengan sesuatu yang lain, maka sesuatu yang lain itu menjadi wajib pula. Ini kaedah usul lah. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwal wajib. Tidak akan dapat terlaksana suatu kewajipan itu melainkan dengannya kewajipan itu jadi sempurna. Contoh dia, kita tak akan dapat solat dengan baik melainkan setelah kita meninggalkan tempat tersebut, maka barulah kita boleh solat dengan baik. Maka di situlah meninggalkan perbuatan itu, meninggalkan tempat itu menjadi satu kewajipan. Jadi wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa al-wajib. Tidak sempurna satu kewajipan melainkan dengan suatu perkara itu dengannya jadi wajib. Begitu maksudnya. Macam ni contoh lagi satu kan, kita nak pergi melaksanakan rukun Islam, iaitu haji kan, buat haji. Baik, buat haji ni kita kata wajib rukun Islam bila dah maknanya dah cukup syarat semua kan. Okey. Jadi kita tak akan sampai untuk pergi melakukan ibadah haji melainkan kita kena ada tiket kapal terbang, kita kena ada pasport. Okay? Jadi ibadah haji wajib, maka untuk sampai kepada ibadah haji itu juga wajib. Di antara dia apa dia, untuk sampai ibadah haji kita kena ambil suntikan, dia panggil apa, imunisasi ke masa dulu kan, satu suntikan, kita kena ambil suntikan. Lepas tu kita kena ada beli tiket, nak pergi Mekah kena ada tiket naik kapal terbang. Jadi beli tiket ni hukumnya adalah, asalnya adalah harus. Hukum asalnya adalah harus tiket, beli tiket kan, nak pergi sana sini harus. Tetapi dalam keadaan macam ni, ya kan, nak pergi Mekah ni untuk melaksanakan ibadah haji ni, yang mana ia adalah rukun Islam dan wajib, maka itulah jadinya beli tiket itu juga wajib. Jadi asalnya harusnya beli tiket ni, kan? Jadi wajib. Macam contohnya saya nak musafir, nak pergi Johor ke Kelantan ke, jadi saya nak pergi pun tak apa, tak pergi pun tak apa, kan? Bukan ada wajib lah. Jadi beli tiket tu pun tu juga, nak beli tak apa, tak beli tak apa, sebab kalau saya beli saya boleh pergi, saya tak beli tak payah pergi, kan? Jadi di situlah maknanya tidak sempurna satu kewajipan, tidak sempurna ibadah haji itu melainkan dengan dibelinya tiket untuk sampai ke sana, tiket kapal terbang, kan? Dengan itu jadilah beli tiket kapal terbang itu satu kewajipan yang mesti dilaksanakan. Itu maksud kaedah ni. Ya kan? Jika satu kewajipan tidak bisa sempurna kecuali dengan sesuatu yang lain, maka sesuatu yang lain itu menjadi wajib pula. Tadi ayat yang kita baca tadi lah, innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum, sampai ayat tu kan, ilal mustadhafin, dua ayat tu 97 dan 98 tu kan, menunjukkan orang-orang yang mampu hijrah tapi tidak mahu melakukannya. Tengok mampu hijrah tapi tidak mahu melakukannya, maka malaikat mematikannya dan melontarkan makian padanya dengan kata-kata, bukankah bumi Allah itu luas sehingga kamu dapat berhijrah di bumi itu? Kenapa kalau bahasa kita, kenapa tak pergi? Kenapa tak pergi? Macam bahasa kita macam tu kan, marahlah. Ada pun orang-orang yang tidak mampu untuk hijrah kerana tertindas, orang susah, tak mampu, dan sebagainya kan, maka Allah memaafkan mereka kerana ketidakmampuannya itu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberati seseorang melainkan mengikut kemampuan dia. Dan Allah tidak membebani seseorang di luar kemampuannya. Itu maknanya Allah Taala dengan sikap dengan sifat dia, maha lemah lembutnya, maha pengampunnya, maha penyayangnya kan. Jadi Allah tidak menjalimi siapa-siapa kan. Jadi Allah maha mengetahui lah orang tu sama mampu ke tak mampu ke. Kemudian orang tu sendiri juga mengetahui bahawa dia mampu ataupun dia tak mampu. Dia mesti tahunya kan, dia mampu ataupun tak mampu. Gitu. Kemudian syarat tinggal di negeri kafir pula. Kalau nak tinggal ada duduk di kafir juga kena ada syarat dah. Kena ada syarat yang telah digariskan kan. Jadi tengok ya. Kata Imam Al-Baghawi rahimahullah, sebab nuzul hadhil ayah al-muslimin alladzina bi Makkah lam yuhajiru, sebab turun ayat ini berkenaan dengan orang-orang Islam berada di Mekah yang mereka itu belum berhijrah. Okay? Allah menyuruh mereka dengan sebutan beriman. Jadi tampaknya penulis menukil daripada ucapan Imam Al-Baghawi rahimahullah secara makna sahaja. Kata Syekh Ibn Utsaimin lah di sini.
Kan tampaknya zahirnya, tampaknya makna zahirnya, kan penulis menukil sebenarnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah menukil daripada ucapan Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah secara makna sahaja. Hal ini jika beliau menukil daripada kitab tafsir Al-Baghawi. Kerana ternyata dalam tafsir Al-Baghawi tidak ditemui kalimah seperti yang disebutkan oleh Syekh, kan? Maksudnya ini faham dia lah. Kefahaman Syekh tadi kan. Gitu. Ad-dalil, kan? Dalil ala al-hijrati min sunnah, dalil pada sunnah pula. Dalil hijrah daripada sunnah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-taubatu. Tidak akan terputus hijrah sehingga terputusnya taubat, dan tidak terputus taubat sehingga terbit matahari daripada sebelah baratnya, kan? Okay. Ini sebagai tanda batas akhir. Tanda batas akhir maksudnya tidak ada lagi lah selepas tu dunia ni. Tidak diterimanya amalan soleh. Selepas tu amalan soleh tak diterima lah. Taubat tak diterima lah. Taubat nak terima amalan soleh sekarang lah. Terbit matahari pada sebelah barat, maka tidak ada gunanya lagi untuk taubat. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khairan. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika, pada hari yang akan datang sebahagian daripada tanda-tanda Tuhanmu, tanda kebesaran Tuhanmu. La yanfa'u nafsan imanuha, tidak akan memberi manfaat kepada seseorang oleh keimanannya. Waktu tu baru nak beriman, kan? Masa tu baru nak baik, kan? Tak ada manfaat lagi dah. Yang mana sebelum ini tidak pernah beriman dan tidak pernah beramal untuk iman dia, tidak pernah beramal kebaikan lah. Untuk iman dia, kan? Begitu. Kemudian yang dimaksud dengan sebahagian tanda-tanda Tuhanmu adalah terbitnya matahari daripada sebelah barat. Untuk melengkapi penjelasan ini perlu saya sebutkan, kata Syekh Ibn Utsaimin di sini rahimahullah, perlu saya sebutkan hukum berpergian ke negara kafir. Hukum berjalan hijrah negara kafir, kan? Saya katakan, berpergian ke negeri kafir tidak diperbolehkan, kata Syekh Ibn Utsaimin, kecuali telah memenuhi 3 syarat. Syarat. Pertama, hendaknya seseorang memiliki cukup ilmu yang bisa memeliharanya daripada syubhat. Dalam pengetahuan yang jelas lah. Kan? Sampai negara kafir ni bukan tahu halal haram apa semua. Kan? Begitu. Kedua, hendaknya memiliki agama yang kuat untuk menjaga agar tidak terjatuh dalam syahwat. Kan? Jaga kekuatan iman lah. Tidak terjerumus dalam lembah syahwat. Kan tempat orang kafir ni tempat syahwat. Tempat mereka melaksanakan segala keinginan nafsu mereka secara sewenang-wenangnya. Tanpa had batasan. Tak ada had batasan, kan? Ada yang minat dengan lelaki sama perempuan. Kan? Dan sebagainya. Dengan haiwan, dengan kanak-kanak. Begitu. Baik, ini mereka ni tak ada, orang kafir ni tak ada tamadun kemanusiaan, kan? Sebagai hamba Allah Ta'ala yang tujuan mereka diciptakan adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tamadun mereka hanyalah kebendaan, kan? Mereka tidak ada aspek rohani ataupun spiritual, tak ada aspek tu. Mereka hanya ada aspek jasmani, physical, ya kan? Maknanya buat macam ni dapat macam ni, buat macam ni dapat macam ni, kan? Tidak ada dalam diri mereka, kamus mereka konsep ataupun itulah ketuhanan tadi, kan? Konsep ketuhanan dalam diri orang kafir. Ya, begitu. Kalau yang beriman pun mereka pun tak berapa yakin dengan keagama mereka. Etis, kebanyakan mereka ni adalah etis. Walaupun dia mengaku dia Kristian ke apa-apa. Tapi hakikatnya mereka adalah golongan etis yang tidak percaya kepada kewujudan Tuhan. Jadi apa dia, gereja ataupun agama itu bagi mereka adalah untuk berkahwin dan sebagainya. Begitu je. Dan kematian umpamanya. Padahal mereka tak percaya pun tentang kewujudan Tuhan yang menciptakan. Baik. Yang ketiga, syarat yang Syekh kata di sini, rahimahullah, hendaknya ia benar-benar berkepentingan untuk berpergian lah. Ada kerja, tugas yang tanggungjawab dan sebagainya, kan? Kena pergi. Gitu.
Bagi yang belum bisa menyempurnakan syarat-syarat di atas, maka ia tidak boleh diperbolehkan pergi ke negeri kafir, kerana hal itu akan menjatuhkan dirinya ke dalam fitnah yang besar dan menyia-nyiakan harta sahaja, membazirkan harta sahaja. Sebab orang yang mengadakan bepergian biasanya berhajatkan pada biaya yang tidak sedikit. Kan nak pergi jalan-jalan makan angin ni kan contohnya saya nak pergi London lah. Saya nak pergi London ni kena saya ada 1,000 cukup ah. 2,000 cukup ah. 3,000 cukup ah. Tak cukup. Kurang-kurang kita kena ada 100,000 barulah sedap nak berjalan. Kan? Sedia 100,000 kan untuk pergi melancong dan sebagainya kan. Gitu. Kemudian jadi memerlukan bayaran ataupun biaya yang besar, kan? Sampai-sampai tengok tempat tu sejuk pula, nak kena beli jaket yang tertentu pula, kan? Nak cari makanan halal pun payah dan sebagainya. Jadi susah kan? Macam saya teringat ada satu kawan tu, dia pergi Korea. Dia pergi Korea atau urusan apa, kerja kot. Pergi kat hotel, duduk kat hotel. Kemudian nanti pelayan bawa makanan lah. Tahu tak bawa makanan apa? Bawa pork kan? Bawa babi. Kan? Dia kata aku tak boleh makan babi. Mana boleh babi aku tak boleh makan. Aku Muslim kan. Jadi pelayan hotel kata apa? Kau ni bodoh lah. Ni makanan yang paling sedap kat hotel kami. Astaghfirullahaladzim. Kan? Macam tu. Jadi, kan? Kena tahu lah. Supaya kita tidak membazirkan harta benda kita. Kita tak membuang masa kita. Begitu. Atau melakukan benda-benda yang tidak datangkan faedah untuk bangsa dan agama kita lah. Kemudian jika ada suatu keperluan seperti berubat, mempelajari ilmu yang tidak ditemui negeri asal kan. Contohnya kita kata student-student kita yang pergi belajar medik, kan? Belajar teknologi baru, engineering dan sebagainya, bahagian-bahagian tadi kan. Ada pergi belajar kat Australia, kat New Zealand, kat mana, kat UK kan. Dia pergi belajar tu. Jadi maknanya memerlukan kepada ilmu yang tidak ada di negeri kita, maka hal itu diperbolehkan. Tetapi dengan catatan. Kan, memenuhi syarat yang saya sebutkan di atas lah. Kan? Ya, ada pun masalah rekreasi ke negeri kafir bukanlah suatu hajat. Terjemah maksud tu. Kerana ia bisa saja pergi negeri Islam yang menjaga syariat Islam. Kan? Gitu. Tapi dia negara umat Islam tak cantik lah, kotor dan sebagainya kan. Negara kafir dia penjaga bersih semua cantik tempat depa ada musim bunga dan sebagainya. Kerana ia bisa saja pergi ke negeri Islam yang menjaga syariat Islam. Negeri kita ini, Alhamdulillah, ada negeri kita ni maksudnya di Saudi lah. Di Saudi, rahimahullah. Alhamdulillah ada beberapa tempat yang sangat cocok dan bagus untuk dibuat rekreasi ketika masa liburan, masa-masa cuti kan. Nak buat apa-apa, program santai-santai dengan keluarga ke apa kan. Gitu. Kita kalau di Malaysia lagi banyak lah tempat-tempat macam tu kan. Kalau bukan musim pandemik ni kan. Hari Ahad, hari Sabtu. Kan. Jadi maknanya orang pergi makan angin, pergi berjalan semua kan. Di pantai ke, tempat air terjun ke, gitu. Baik, dia kata Alhamdulillah ada beberapa tempat yang sangat baik dan bagus untuk dibuat rekreasi ketika masa liburan. Ada pun masalah menetap atau tinggal di negeri kafir ya, sangatlah membahayakan agama. Ya. Akhlak dan moral seseorang. Pergi tinggal duduk menetap di sana kan bahayalah. Dia seorang pula, tak ada komuniti muslimin kan. Begitu. Tapi hari ini Alhamdulillah, Masya Allah makin berlaku penambahan orang-orang yang masuk Islam daripada barat tu kan cukup banyak kan, banyak. Sehingga ada orang pula kata, mereka ni masuk Islam cara Wahabi. Orang barat masuk Islam cara Wahabi. Kan? Bila sebut orang Islam barat masuk Islam ni ikut sunnah kan. Masuk Islam ikut sunnah. Sebab dia belajar sunnah. Gitu. Tinggal kita yang taksub mazhab. Baik. Kita telah menyaksikan banyak orang yang tinggal di negeri kafir terpengaruh dan menjadi rosak. Mereka kembali dalam keadaan tidak seperti dahulu sebelum berangkat ke negeri kafir. Ini Zahir tengok daripada sudut pakaian, penampilan diri kan. Kemudian ada yang kembali menjadi orang fasik atau murtad. Wallahiyazubillah. Ini juga membimbangkan. Ya. Bahkan mungkin mengingkari seluruh agama sehingga banyak dari mereka pulang ke negerinya menjadi penentang
dan pengejek agama Islam, melecehkan para pemeluk agama Islam baik yang terdahulu maupun yang ada sekarang. Na'udzubillah. Berlindung dengan Allah lah, kita berlindung dengan Allah. Oleh kerana itu wajib bagi yang mau pergi ke negeri kafir untuk menjaga dan memperhatikan syarat-syarat yang telah saya sebutkan di atas agar tidak terjatuh ke dalam kehancuran. Kemudian bagi yang ingin menetap di negeri tersebut ada dua syarat utama. Ada dua syarat utama. Yang nak menetap di sana lah. Ada Syekh di sini rahimahullah. Yang pertama merasa aman dengan agamanya. Maksudnya macam biasa. Dia boleh beramal solat berjemaah kan. Boleh menunjukkan syiar Islam tadi kan. Maksudnya hendaknya ia memiliki ilmu lah. Memiliki ilmu, iman dan kemauan kuat. Yang membuatnya untuk teguh dengan agamanya. Takut menyimpang dan waspada dari kesesatan. Ia harus menyimpan rasa permusuhan dan kebencian terhadap orang-orang kafir. Maknanya ya, serta tidak sekali-kali setia dan mencintai mereka. Kerana setia dan mengikat cinta dengan mereka bertentangan dengan iman. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum." Kan? Jadi makna perasaan kasih sayang dalam diri kita tak boleh ada untuk orang-orang musyrikin kan. Yang adanya hanya dalam hati itu permusuhan dan kebencian terhadap akidah yang mereka anuti. Yang mana dengan itu menyebabkan kita mesti berusaha untuk menyelamatkan mereka, untuk menyampaikan agama kepada mereka dengan cara yang terbaik. Ya kan? Dakwah tadi kan. Berlin dengan cara yang penuh hikmah dan baiklah. Baik, tadi ayat Quran tadi telah tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kamu tidak mendapati kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat berkasih sayang dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun orang-orang itu bapa-bapa mereka ataupun anak-anak atau saudara-saudara mereka atau keluarga mereka. Allah juga berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a." Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasrani sebagai awliya, sebagai para penolong, para pembantu. Jangan. Ba'duhum awliya'u ba'd. Mereka adalah wali. Sebab bagi sebahagian yang lain. Mereka lah wali. Apa namanya? Awliya ni pelindung lah. Wali ni maksudnya awliya ni pelindung, penjaga. Dan sebagian mereka menjaga, melindungi sebagian yang lain. Gitu maksudnya. Wa may yatawallahu minkum, barang siapa yang melantik mereka sebagai ketua di kalangan mereka. Dan inna Allah la yahdi al-qaumaz zalimin. Sesungguhnya Allah tidak akan memberi petunjuk kepada kaum yang zalim. Fatara, maka kau lihat alladzina fi qulubihim, orang-orang yang dalam hati mereka fi maradun, ada penyakit, yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana dairah. Kan? Maka kau melihat orang-orang yang dalam hati mereka ada penyakit. Jadi orang-orang munafiq lah, orang-orang munafik. Bersegera mendekati mereka. Yakni siapa? Yahudi dan Nasrani lah. Seraya berkata, kan? Mereka ni pergi jumpa Yahudi dan Nasrani, pergi pakat untuk buat benda tak baik. Munafik ini. Kami takut akan mendapat bencana. Mudah-mudahan Allah akan mendatangkan kemenangan kepada Rasulnya atas suatu keputusan darinya. Maka kerana itu mereka menjadi menyesal terhadap apa yang mereka rahsiakan dalam diri mereka. Ini orang-orang munafikin. Dalam sebuah hadis disebut pula bahawa Nabi SAW bersabda bahawasanya barang siapa yang mencintai suatu kaum, kan, maka ia tergolong dari mereka. Kan? Seseorang selalu bersama dengan orang yang dia cintai. Al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang dia akan bersama dengan orang yang dia cintai. Di akhirat nantilah. Siapa yang menjadi kawan rapat kita, kawan karib kita, apa semua yang kita cinta, sayang dekat dia, teringat dekat dia, itulah yang kita akan bertemu dengan dia di akhirat nanti. Mencintai musuh Allah adalah bahaya yang paling besar pada diri Muslim.
Macam kita lah hari ni kan, ada satu kesamaan atau kecintaan di antara orang-orang Islam, orang-orang musyrikin tadi kan. Begitu. Kenapa kejahilan umat Islam lah tentang agama dia. Baik. Kerana mencintai mereka berarti mengharuskan seorang Muslim untuk setuju mengikuti mereka atau paling tidak mendiamkan kemungkaran yang ada pada mereka. Berat ni. Kan? Sebab orang kafir ni hidup mereka sentiasa dalam kemungkaran yang perlu dibentara, perlu dididik, perlu diajar, perlu disampaikan kepada mereka ilmu yang benar tadi. Gitu. Oleh kerana itu Nabi SAW bersabda, barang siapa mencintai satu kaum, man ahabba qauman, barang siapa yang mencintai suatu kaum, kan, fahuwa minhum, maka ia tergolong daripada kalangan kaum tersebut lah. Itu yang pertama. Yang keduanya, ia mampu menegakkan syarat yang kedua tadi, kan? Kalau syarat untuk duduk di negara orang kafir tadi, maknanya ia mampu menegakkan dan menghidupkan syiar agama di tempatnya tanpa ada penghalang. Tak ada penghalang kan? Ia bebas melakukan solat fardu, solat Jumaat dan solat berjemaah jika ada yang diajak solat berjemaah dan Jumaat. Jika ada yang diajak kan, solat Jumaat, solat menunaikan zakat, puasa, haji dan syiar Islam lainnya. Jika ia tidak mampu melakukan hal di atas, maka ia tidak diperbolehkan tinggal di negeri orang kafir. Bahkan dalam keadaan seperti ini wajib ia hijrah dari tempatnya. Itu dia. Kemudian penulis kitab Al-Mughni, kan, Ibn Qudamah rahimahullah, menyatakan tentang macam-macam ataupun jenis-jenis manusia yang diwajibkan hijrah. Di antaranya orang yang mampu melakukannya sementara di tempat tinggalnya ia tidak mampu menampakkan agamanya dan tidak boleh menunaikan kewajipan agamanya. Maka dalam keadaan seperti ini wajib baginya melakukan hijrah. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusahum qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira. Ini dia. Baik, mana dia? Maksud dia, artinya sesungguhnya orang-orang yang diwafatkan malaikat dalam keadaan menganiaya diri sendiri kan kepada mereka. Dia maknanya malaikat bertanya dalam keadaan bagaimana kamu ni, macam mana ni? Mereka menjawab, kami adalah orang yang tertindas di negeri Mekah. Para malaikat berkata, bukankah bumi Allah itu luas sehingga kamu dapat berhijrah di bumi itu? Orang-orang itu tempatnya di neraka Jahanam dan itu seburuk-buruk tempat kembali. Kemudian ancaman yang sangat berat dalam ayat ini menunjukkan bahawa hijrah hukumnya wajib lah. Kan di sini. Apa yang mengikut syarat-syarat tadi lah. Kerana melaksanakan kewajipan adalah wajib bagi orang yang mampu melaksanakannya. Sedangkan hijrah merupakan satu hal yang penting dan pelengkap dari kewajipan agama tersebut. Ini poin yang itulah. Maka jika suatu kewajipan tidak boleh sempurna dilakukan kecuali dengan adanya sesuatu yang lain, maka sesuatu itu wajib pula hukumnya. Setelah dua syarat pokok tersebut bisa terpenuhi, maka tinggal negeri kafir itu terbagi menjadi dua pula, kata Syekh Ibn Utsaimin rahimahullah. Di sinilah pecahan dia. Yang pertama, ia tinggal untuk tujuan dakwah. Dan mengajak orang ke dalam Islam. Ini adalah bahagian daripada jihad dan hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah. Ini sebahagian kawan-kawan kita pergi berdakwah dan sebagainya kan. Mengajak orang kepada tauhid dan akidah tadi. Jadi bagi siapa? Bagi yang mampu untuk itu dengan syarat bisa merealisasikan dakwah tersebut dengan baik dan tidak ada yang mengganggu atau menghalanginya. Kerana berdakwah kepada Islam adalah wajib. Ini wajib di atas individu, bukan wajib di atas orang sendirian. Wajib kan? Itulah jalan yang ditempuh oleh para utusan Allah Azza wa Jalla. Nabi Muhammad SAW menyuruh umatnya menyampaikan ajaran Islam walaupun satu ayat di mana dan bila sahaja mereka berada. Dan sabda Nabi SAW, balighu anni walau ayah, sampaikan dari aku walaupun satu ayat. Baik.
Keduanya, ia tinggal untuk mempelajari keadaan orang-orang yang kafir dan mengenal sejauh mana kerusakan akidah, kezaliman, akhlak, moral dan kehancuran sistem peribadatan orang-orang kafir. Ya. Dengan demikian, ia bisa memperingatkan orang-orang untuk tidak terpengaruh dan tergiur dengan mereka, dan ia bisa menjelaskan kepada orang-orang yang kagum dengan mereka. Ya. Nah, ini juga termasuk bahagian daripada jihad kan, dia berusaha tadi. Kerana bertujuan menjelaskan kehancuran agama orang-orang kafir. Dan ini secara tidak langsung mengajak manusia kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Kembali kepada Islam. Kerana kerusakan kaum kafir menjadi bukti atas kebenaran agama Islam. Jadi apa bukti kebenaran agama Islam? Maksud agama yang rosak daripada ciptaan orang kafir lah. Gitu. Seperti disebutkan dalam kata mutiara, sesuatu menjadi lebih jelas dengan mengetahui kebalikannya. Kita tahu suatu benda tu lebih jelas lagi apabila kita tahu yang sebaliknya. Ya. Tetapi dengan syarat keinginan itu terrealisasi tanpa kemudaratan yang lebih besar daripadanya. Mestilah jangan ada mudarat lebih besar. Jika tidak terrealisasi maksud dan tujuan tinggal di negeri kafir seperti disebut di atas, maka tidak ada faedahnya dia tinggal di negeri orang kafir. Jika ia bisa merealisasikan, melaksanakan maksud dan tujuannya, tapi kemurkaan yang ditimbulkan lebih besar, seperti orang kafir membalasnya dengan ejekan, memaki Islam, Nabi SAW dan imam-imam dan para imam Islam, maka wajib baginya menghentikan kegiatan tersebut berdasarkan firman Allah Ta'ala, ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Dan janganlah kamu memaki sembahan-sembahan yang mereka sembah selain Allah, kerana mereka nanti akan memaki Allah dengan melampaui batas tanpa pengetahuan. Demikianlah kami jadikan setiap umat menganggap baik pekerjaan mereka. Kemudian kepada Allah mereka kembali. Dia memberitakan kepada mereka apa yang dahulu mereka kerjakan. Kemudian kita sini termasuk dalam bahagian adalah orang Islam yang tinggal di negara kafir itu menjadi intil, mata-mata menggunakan pengetahuan mereka sampai habis. InsyaAllah kita sambung lagi lah di masa yang akan datang. Ya. InsyaAllah semoga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita kelebihan rahmatnya, limpahan rahmatnya, kelebihan kurniaan dia, diampunkan seluruh dosa kita, terutamanya di Al-Ashr Al-Awakhir ni kan. Jadi kita sekarang berada di Al-Ashr Al-Awakhir. Jadi marilah kita mempergiatkan amalan-amalan salih, amalan-amalan kebajikan tadi kan. Supaya apa? Supaya bila dah habis bulan ni, maknanya result dia kita dapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang ni maknanya Al-Ashr Al-Awakhir ni kan. Kita sedang berada di kemuncak akhir Ramadan, 10 yang terakhir Ramadan ni. Jadi kita berdoa banyak-banyak kepada Allah Ta'ala. Kita lakukan apa yang terbaik, apa yang kita boleh buat kan. Sedekah ke, buat apa ke kan. Solat sunat ke, baca Quran ke dan sebagainya. Maknanya supaya apa? Supaya Allah Ta'ala tadi bila kita keluar daripada Ramadan, maka akan dilimpahkan kepada kita keampunan lah. Sebab tu celakalah bagi mereka yang masuk Ramadan, kemudian habis Ramadan dia macam tu je. Tak diampunkan bagi dia dosa dia. Ini satu kecelakaan ataupun satu kerugian yang amat besar lah kan, yang menimpa seseorang apabila dia berada di bulan Ramadan, di bulan pengampunan, tapi tidak diampunkan dosa-dosa dia. Dia berada di bulan pengampunan, tapi habis bulan pengampunan maka dosa dia masih lagi tidak terampun. Nasallallahu al-afiyah. Jadi jazakumullah khairan, barakallahu fikum, a'anakumullah. Jadi apa yang baik dari Allah Subhanahu Wa Taala silap silapan saya. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات نستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.